player 1, player 2. Ha, betul lah. Dah boleh start? Go. Alright. Connect the equipment. Equipment and how to... What's your plan after this? I don't know. I haven't really thought about it. You haven't thought about it? That must be a first for you. As an overthinker. There's a difference between overthinking things and being smart later. Yeah, aku Leo lah. Okay lah, maybe aku, kau yang Leo lah. Aku yang overthinker. Hah? Ni apa ni? Yep. Kau kau pergi sebelah, sebelah. Boleh baca. Amrobli. Besok, grantes you. Aku fraud, investment murder. Confident, short temper, joker. He was up in the air. Stealing. Aku college degree. Jadi kau ya? So ke, ke tak yang mana ni? Fraud. Betul ni. Which one is more you? Mana kau? Kan disiplin lah. Disiplin apa sah? Keep to himself. Tu kawas ya. Okay lah. Aku Vincent lah. Alah, tengok crime, armed robbery, assault, grand theft, memang kau punya style lah. Kau nak seorang. Okay, aku assault lah. Fraud, embezzlement, murder. Something with brain. Eh, fraud. Fraud is apa sah? Fraud is yang kau signature tipu, semua benda kau tipu orang. Aku tahu lah. So how? So temper dengan Joker a bit like ni lah. Confident. Ya, kena confident. Kau jalan seorang macam mana? Masuk camp. Aku rational thinker bro. Aku kesian lah. To turn to crime early in his life. Someone like you lah. Turn to cry Malin. Tak lah. Now he must get out of his prison. So kau dah lama masuk lah ni. Ya, yeah, kau ambil ni je. Moretti. Itulah ke 43 ke 36. Kedua lah. Mak jauh pun 36 dan 43. Dapat 7. Kipas kau kan. Next level dah. Ya, aku ni main. Nanti aku nak bual aku buka je. Apa lancau. Eh, actually buka mic je. Boring je. So, kau boleh dengar kau dah okey. Tak ah, pelan sangat sel. Tak. Sekarang? Macam tadi sudah bro. Ini? Ini mak, tak on subtitle eh? Ah, saya aku lupa saya. Ah, boleh boleh, pergi awak sekarang. Ah, saya tu on lah. Itu ini tu on lah. Eh. Ya. Yeah. Loh, ni semua kau lah. Kau pergi start tengok awak sekarang. Kau boleh. Aku tak ada. Aku boleh je.
Aku rasa aku game kot. Kau punya game lah. Wah, prison. Kau dah main ni? Mana aku? Tak tak, aku tengok abang aku main. Nanti aku tengok kat bawah. Woi. Hari ini paling aku tak suka balik. Get off the bus. Wah, boleh tengok muka kau. Okay, wah, handsome aku. Kenapa tak tak kasi chance dalam shotgun? Boy, tengok atas boy. Aku try lari keluar sekejap. Kau lari ke tak? Tak dalam makam so. Alah, lari keluar. Sorry. Tak boleh. Mana tahu. Stand last man. Tak boleh picit any button lah so. Oh, boleh zoom. Tak bagus. Oh, no. Saya tengok boy nak kena bikin. Eh, kau dah dalam masuk, kau tunggu aku masuk. Puki, cibai. Kau tunggu, siap bang. Oi. Oi. Oi, oi. Aduh. Dia tu tak tahu blok ke? Oh. Oh, banyak oi. Ada orang. Hey, are you okay? What do you want? Stay strong. Stay strong. Stay strong, bro. Stay strong. You think I'm a pussy, huh? When you're wrong, because my fucking people up. Stay strong. Bubal, bubal. Kau sarkastik ke? Kita punya style bubal macam ni. Pening, saya dua dialog. Aku okey. Sebab hari ni tripping saja. Ah, saya pening saya begini. Masih, kan saya tak ada. Apa? Ada saya tak ada. Ada ada. Okay. The best day ever. So you got beat up. Yeah, twice. Don't let me just keep really. Of course not. Who do you take me for? Let her, bro. Come on, the more let's go, Zul. Come on, quite handsome, sir. What do you? Oi. Lepak pun orang punya prison. Dia macam keluar masuk gitu je. Tu lah. Boleh sah. Kena sign. Eh. Yang pagar pak? Oh, tak nak sign. Eh. Move along. Do I? Not ready for prison. This is... I was framed, guys. Siapa saya frame aku? Kau pun CSM. Ui, kima kau kena eh. Oh. Wow. Style kau macam tu, bobal. Apa ni? Mana kau, lambat pun. Boleh sampai? Boleh dapat. Kapa ni, pukul dah spoiling lah. Huh? Andres? Ya, aku punya cutscene. Ya, aku dah tunggu bang. Ya, boleh apa? Aku dah bogil bro.
Oh my god. Deadass. Deadass. Eh, kimo. Tak kasi chance lah. Kan apa boleh? Apa aja? Apa boleh aja? Gitu pun lah nak model eh. Tu aku. Warden. Warden. My name is Williams, and this is my prison. Any questions? I said echo. When are we allowed visitors in here? Wrong question, sir. Staycation je. Keluar. Ni minta fight sahaja dia ni. Dah kita bikin ni. Imagine. Awkward stay down. Aku terlanjang aku tengok kau gini macam. Kau buat apa? Kau buat apa? Ni Azim sah. Meditation. You don't look free. You don't look free. You don't get it. Let me show you. Not my name. Good luck with your freedom. Ima, kecoh pun cepat. Mana kau? Aku dah macam ni sah. Macam child predator saya suka bakang jauh kau. Hey Leo, so looks like you got yourself a new neighbor. Oh, new neighbor. Who's it? I don't know, man. Dia tak kasi aku jalan, Jul. Yeah, no problem. Salah tingkat pun. Eh, salah ni pun floor. Let's go. Inside. Okay, relax. I said do it. Go, hey, take it easy, man. What's wrong with you? Close up cell 48. Aku stay down lagi. Tak boleh berak ke? Close up 49. Aku cell prison number 49. Aku tanya kau. Macam best prison. Aku 6 bulan dalam. Alah 6 bulan a lot, Sul. 6 bulan satu attack dah habis lah. Bila masa kau emo? Emo bayang bro. It's over there. Eh, ni baru aku Sul. Loner habis. Oh, Luna S Fox ya. Ya ya. Baca pilihan kat belakang. L2. Oh. Jam. Oh, deep sih. Oh, oh, so. Wah, ni aku boleh buat. Tu. Ya, pasal DVD ni. Explore ah. Buat 30 ah. 7. Makin susah je nak tap. One. Apa nak cakap aku? 20. Dia tadi naik.
Kejap. Cuma aku relive boleh 20 Zul. Come on. Come on. Come on. Game character. Don't do this to me. Abi. Yo, aku dah penat je. Lagi dua bro, lagi dua bro. Lagi dua. Don't tell me what to do. Just tell me what to do. Stand up and show me. Last one, yeah? Tell that to your boyfriend. Okay, I will. Relax. Eh, penat lah Zia. Susah Zia nak masuk 20. Yes. Isn't he always winning? Hey, you call me a cheater? If I did, he's right. You always win. Are you cheating? Of course not. It's skills. How are you? I check that. I might just do it. Hey, go. Tengok aku boleh fight ah. 20 push up. Belakang. Tu. Ah, aku boleh fight. 20. Turunlah. Kau ada push up. Okey, push up aku, push up. Push up depan dia. Okey. Dah. Yeah. Yeah. Ready, go. One. Jom, okey. Jangan lag ah. Oh, fuck. Bisa kayak mau. Hey bro, makin slow je kah? Masa tu 35 pun. Okay. Yes. Berat kan? Silap lah. Silap. Silap. Ready? Okay. Ya. 3, 2, 1. Go. Eh, kira lah. Cakap laju saya. Aku lembab. Biasa kocok. First 30 eh. Eh, sorry. Tengok dah lama lah dalam prison. Tak keluar workout lah tu. Dah lah, gemuk. No count. Dah je pekit-pekit kan. Jadi kamu tak gini je. Jadi je. Wah, saya dah penat saya tangan aku. Tapi tangan aku yang penat, bukan dia. Oh, butuh aku malas lah. Gua dah 20 bro. Aku easily do 20. Yeah,
show you what. But this guy, you see if you pull that off, he'll break his skull. Don't worry about it. This is like a alright. Say I didn't warn you though. Tinggal dia, tinggal dia. Tengok, tengok dia, kau tengok dia. Aku pun penat je. Okay, ya. Yeah. Kira karakter kau pekik-pekik saya. Aku tak pergi dah. Si dia. Aku pensi ni. Kau reach 20 tu kau try bubal dia balik. Saya nak salam. Okay, salam. Ya, ya, si. Kau download lah. Kau ni trial. Tak boleh je. Lagi dua, lagi dua, Pak, ya. Ni apa, you download ni? Okay, ya. Penat je. One more, one more. One more. Lepas. One more, one more, one more. Come on, come on, come on. Okay, come on. Try. Don't even break sweat. Come on. Come on. What the hell? I know what you can do. 20. They pulled 20. God damn it. Come on. Hey, man, I'm not broke. Hey, man, honey. Oi. Sun is shining. Are you serious? You're in a prison. You're enjoying yourself. Little things, man. Yeah, you're probably right. Just hope you don't get skin cancer. Hey, come on. Skin cancer. Style cows are legit, sir. Penipu sah. Maybe you're right, but is this all the equipment you have? It's all the equipment you need. Yeah, take a look at these biceps. Yeah, and take a look at my pecs. I can move them too. Watch, left, right. Tak gerak sah. You impressed yet? Hey, you trying to fuck with us? What are you gonna do, bud? Just walk away, man. That's what I thought. Okay, siapa orang aku tadi buat benda ni? Sama. What are you guys looking at? See that guard over there? I hate him. Put me in the hole for 3 weeks. Kill him. No, man. You can't do that. They'll just throw you back in and it'll be for good this time. I don't care. Oh yeah? What's keeping you then? I just need to find the right moment. Oh shit. Bengal has done nothing. Oh yeah? How do you know? How I know? What about this? Huh? Questions? Just leave me alone, man. Aku masih ada workout. Oh. Oh, what's going on here? But he's a chiropractor. He's gonna fix chiro what? He fixes people up. He snaps things back into place, you know? Oh, kau ni ada bully tu. What do you mean he snaps things back into place? I mean he makes sure that all the bones in your body are lined up just the right way. It works? Yeah. You should try it. No thanks.
bones up. Hey, mind your own fucking business. Okay, man. Something's going on. Something going on? Yes, get the fuck out of here! Hey, you don't have to yell, man. I'm not deaf. Thanks, dude. Try selit masuk lah. Kena tolak sel, kau tengok. Pukin mak. Eh, kau kacau muka dia. Eh, eh, eh. Oi, oi. Huh. On the way, brother. Sekejap, aku berbual dengan dia ni dulu. Coming, brother. Oh, sibuk, sibuk. Huh? Ui, black ah. Awal lagi. Tengok kau kena kicap, bai. Buto. Ni baru barang fighting saja. Wei. Apa kau langgar aku, Poki? Kau pun buat canggih je. Ui. Alah, buat combo tu. Alah, spoil lah. Alah. Dah damn jam lah tu. Ya, kita jatuh satu, dua, tiga. Tiga orang kita jumpa. Aku injet je. Inject. Order! Break it up before I put you all in solitary. Kicap sang muka. Better watch your back. You. Eh, kau hidung darah. Stay the hell away. Wah, aku. Kau tengok tu kena halau eh. Oh, kau sial dulu. Macam BMT je. Tak nak berbual. Avoiding. Nas, bangun lah, breakfast. Come on, I don't got all day. Eh, kima, sial bodoh. Saya tak duduk lah, phone kau je. Kau nampak aku ke? Ajak kau fight eh. How about you two love girls have a chat somewhere else? I want to. Hey, is someone talking? No. Hey. I don't hear anyone. Kalito. Guys, don't fuck with me when I'm hungry, okay? We got a tough guy over here. Tu bukan style kau, Seul. All right. What are you gonna do about it, Ringo? How about this? Hey, man, all right, shit. Relax, okay, go. Fuck it. Kima, aku dah tadi minta orang seat saja. Mana? Saya akan tengok. Saya bikin mana. Stay.
upside down lah, bertutup. Besar. Ambil makanan lah. Kau tunggu aku eh. Kita kan member. Ui, ui. Gaduh lagi. Kena aku, Zial. Aku sibuk je nak fight dengan kau. Ui. Ui, slow motion. Eh, hey, sampai pisau boleh tangkap eh. Ui, saya rasa aku dodge je. Macam ni, macam back away. Back away. Ambil kau powder. This is the end. Eh, aku kena kicap saya. Oh no. Yo, I should just duduk saja. Tengok mati eh. Tak, aku supposed to duduk. Abi aku nak tunggu kau, aku pun kena. Sama macam kau sah. I hate those things. Tanya dah. Tak berikan ini. Apa sih aku buat? Tu aku eh. Kau buat kerja ni eh. Oh tu bukan aku. Tu bukan aku. Apa tu? Pisau eh? Screwdriver. Eh. Eh, tu aku. Eh. Apa ni? Assist Leo. Safe angle? Okay, we'll distract the nurse. Just watch out for her. Okay, come on, come on. Macam nak panggil lah. Ada button? Oh, call nurse. Square. Hey, can you give me a blowjob? A handjob maybe? Call lagi maybe. Obvious lah nak buat benda. Mana ada? Tak ada blanket. Polis ya. Aloh, tunggu ah. Tunggu. Mana tahu aku ada more. Tu polis distracted dah. Oh, first. Apa kau buat dia?
Oh, apa ni? Square. So, did you end up working in prison? Attitude habis ni. Lepi kau je. Ui. Apa lagi aku boleh jatuhkan? Aku tak boleh further up ke jalan. Oh. Hmm. Ada guard. Okay, okay. Aku ketuk. Look what you made me do. Look what you made me do. Hui, tak nampak eh. Dari sini dulu. Pain. I've got this terrible pain. I need something for it. What type of pain? I can't really piss. I can't really place it. It feels like it's all over. You know, it's really bad. Let me know. Talking. Oh shit. Dia tak nak dengar. Tengah cuci baju. Jom, head back to bed bro. Head back to bed. Ah yes. Nice. Alright. Keras lah. Macam familiar je. Ni kes apa kita selalu buat je. Kenapa aku kena check kau tak kena Zul? Mana ada? Dari kita dulu lah. Aku kena check. Itu random lah. Live eh. Mesti eh. Aku tulis benda eh. Aku tak ada kawan, berbual aku please. Ciao Ro. Ciao Ro, Curly. Excuse me. I know what you're up to. I don't know what you're talking about. Come on now. It's a form of Uber. Tadi stress film. Look, I appreciate what you did back there, but you need to back off. Hey, what? I'm sure you have good reasons to bust out of here, but I need to get out of here too. Yeah? Not my problem. Just offering my help. And you know what? I don't need your help. I can handle this. Yeah? Like you did in the infirmary back there? You trying to be funny? No, not. Listen, I'm pretty much in on this. Just trying to make you understand that you can really use my help. Like I said, I can handle myself. What about Harvey then? Harvey. The fuck do you know about Harvey? Who are you talking about? The walls are thinning here. Am I supposed to believe that? Let's just say that you and me have something in common. We both want him dead. You don't know shit about me, man. Maybe not. But Harvey killed someone.
work together, and you know that. Awkward stay down. Eh, tinggalkan aku, bastard. Tak lah. And a few words. Ya, tak ada kencing lah. Dia puas tak? Aku tak tahu. Alamak, masih ada kat sini. Apa ni? Kat mana ni? Prison cell. Dia puas tak? Aku tak puas tak? Tak puas tak? Tak. Siap lah. Sekejap, nanti kalau dah play, kita jangan gerak dulu lah. Aku pun nak kencing. Hey, macam mana aku belum tidur? Itu baru intro. Masa buka intro tu. Panjang sel. Ni kau dah suruh aku beli kan? Oh, ini kejap eh? Masih ya. Dah ingat ke dah end conversation? Panggil nama aku Vincent. Lelah lebih. Dah harap habis-habis saya tu. Tak apa, man. Okay, kencing.
Yo. Yo. Hello. Hmm. Yeah. Dia kau sikit. Nak kena naik up dia kan. Ni apa ni? Bobal lah. Shit. Kau tu laku siya. Bodoh siya. Way too long. Dua. Stop. Yeah, it's my first. My God, I hope it's the last. I do it. Kau yang pusing. Kau tengok cara kau pusing. Kau pergi slow, kau pergi slow. Tengah slow. Pijak. I just don't like them. Dia nak pergi situ eh. Tengok-tengok kan. Apa yang saya tunjukkan dekat sini. Kau berbualan dia? Tak boleh. Tu aku balik je. Okay, masuk. Stay there. Aku blok. The only way up to the warden's office.
Beng man. Kerja lah. Swap. Tak lah, tak boleh cun. Dulu tak ada lah, goyang ke atas lah. Oh. Panjat eh, ready? Mak, pakai saya bubur dulu. Pipi apa macam ni? Apa macam ni? Tolong aku naik kot. Tukar beli. Aku tak nak tangkap kau pergi. Sialah. Mana jaga? What's your attitude? Itu je. Alright. Kasih prep apa? Dah start escaping ni.
Pasal kau tengok aku. Escape cell. Buka. Buka bro. Eh, meno. Excuse me. What? What? Okay, got is tomorrow a visiting day? No. You sure? Yeah, go to sleep. Nah. Oh fuck. No. What are you doing? Stop that right now. Alright. Yeah, we don't soju pun. Okay. Aku try distract. Kau tahu yang timing circle kan? Hmm? Kau hold last ni baru kau tekan question eh? Hmm. Laju pula tu. Cheese leh kau pakai. Dua dah cakap tu. Menon. Ah, no. Aku distract. Dia kan nampak aku dah offer. Tahu. Aku minta balik. Buru-buru orang. Aku nak cek. Dia bukan bilang. Salam. Salam officer. Tengah saya. Alamak. Kakak ni je. Baik. Ya, belum datang. Kastil toilet. Eh, man. Eh, go. Wah, ni yang susah je. Dia datang tempat aku dulu je. Bisa kau. Enggak datang dari that side je. Duh, jaga duh. Aku tak ingin set. Tugas buat apa sekarang diri okay? Jaga pintu kot, jaga gate. Entry ya? Tugas takkan datang.
Kau tengok tu je. Kau ambil tadi satu guard datang tiba aku. Oh, oh, datang lah. Kau boleh distract tak? Kau tu biasa datang lah. Aku rasa aku boleh jalan tak? Dah habis pun. The lights go out. Lights out. Lights out. Lights out. Lights out. Hey, lights out. Hey. Oh, wait. Never mind. Never mind. I'm calling a view. Cool weh. Bangun teruk, bangun teruk. Sorry. Bangun teruk. Jap, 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 jap. Sonol, sonol. Sonol, sonol. Yeah. Bangun teruk, bangun teruk. Hey, man, distance, man, distance. Okay, okay, okay. Jap, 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 kau jalan dulu. Nanti ada human traffic. OX. Bawa apa sah? Tak nak turun balik. Crawling. Sekejap aku check bawa apa. Apa-apa. Buang orang masuk tak? Kau pergi dulu lah. Oh ni? Kenapa suruh fight dulu lah? Ha? Apa kau nak batang ni? Ambil, ambil sendiri lah. Kau lego apa dah? Tak, aku jatuh lah. Aku mati. Okay, okay. Kau masih lah. Tu mati. Thank you for paying $30. Thanks for playing the way out. That's one way out. Ting. That's the only way out. Gila babi. Baik lah boleh nira eh. Hmm.
siapa nak duduk dalam? Aku duduk dalam. Let you do, let you do all the work, bro. Gosok baju eh. Aku ni, aku try, maybe aku boleh. Eh, glitch. Oh, tak. Explanation macam sial. Buat apa yang ada tadi? Aku suka the fact yang kau berbual dengan sama orang lain combo. Semua orang takut dengan kau. Aku berbual semua suruh aku fuck off saja. Aku boleh dapat. Kau so I see where this is. I'm trying to look busy. Pandai eh. Working hard to pretend you're working hard. Working hard to pretend you're working hard. We are the cops. Masih satu pack eh. Aku nak masuk. Aku nak masuk. Aku nak masuk. Eh, letak sheet. Apa? Letak sheet. Sheet?
sheep. Oh. Diam sial. Leo, stay put in there. Tak ada sheet tu, ada. Oh, dia boleh nampak saya. Mesti jauh-jauh ni. Tiap kau boleh berbualan dia? Oh, tak boleh. Aha. Sudah, tak tolong. Gila saya kau. Tak tolong. Cik, kau gini aku rasa boleh. Aku lepas terus. Aku lepas tak. I wonder kalau kita boleh letak dulu. Tu masuk nanti. Tak masuk eh? Tak, try kita letak sheet dulu. Dah saya aku dah disini dah? Aku lari ketawa saja. Mana ni letak ah? Dah boleh ke belum ah? Oh, kau dah masuk. Alright. Don't get out now. Oh, dah boleh ya tu. Stay in it. Of course. Let's play. Don't sell them moves. Stop talking. Eh, nak pula. Satu orang ke bawah. Kau boleh bubar, so kau yang nak kena tolak masuk. Sini tu, sini. Sekarang aku terlepas eh. Okay, see what we have here. All right, looks good. Get out of the way. Okay, time to get rid of that guard now. What are you doing? Get the hell back to work. Yeah, sure. But there's a problem with that washing machine. Oh, yeah? What's the problem? I don't know, it's broken. Doesn't look broken. Stop lying. Get back to work. Don't lie. Don't lie. Down. Google. What the? What? Zip. I didn't do anything. What the fuck you do that for, man? Hey, jackass. You just punched me in the what head. What the fuck do you think you are, man? Mind your own fucking I'm business, turn right? You into goddamn I'm gonna fuck you up. I'm gonna fuck you up right now. Rat tool, motherfucker. I guess I need what the hell here to help you. Break it up, guys. Ooh, I need you. Stop. Enough. Get out of the way. It's locked. Come on now. Locked door. Get off each other. It's locked. Stop. Kau tu. There's the vent. Now we need to put the sheets into it. Kau bawa yang ni.
Mungkin satu je sial. Satu cukup ke? Tak tahu. Babi. Give me some sheets. Satu eh. Kita korang jangan pergi. Berapa? Tiga. Untuk siapa sah? Kita tidur lah. Macam yang kat Taiwan eh. Blanket. Ini semua lebih. Pantat sikit. Lock the way. Low rope sul. Oh. Oh, ada guard. Nak go Spiderman. Nak go Spiderman. Nak go Spiderman ah. Tengok sana apa. Can't see shit down here. Bukan kau yang jatuh ke? Oh, the flashlight. Flashlight man. Tolong kau shine pun susah saja. Tak lah kan kena turun kan lah. Oh tak turun, pintu tak buka. Oh, ni lah. Kakao pun. Mami.
Kau reckless ya. Ya, aku nampak kau punya flashlight. Come here. You see the light? You see the light kali tu? No, man. Heaven's for pussies. Caca. Caca. Hantu. Ting. Hadi. Papa. Bye. Kau pekul dapat. Sorry ya. Kau cakap budak kau. Wah, wow, part kau buka all the way eh. Get over here. Let's bust this up. One. Okay, one. Two. Okay, one, two, three. Dia darkness betul-betul kasih darkness eh. Ya ke? Tolak kuat sangat. Ui. Ting. Oh fuck. Gede. Okay. Bro. Bang. Bang. Okay, sekejap eh. 1, 2, 3 ya. 1, 2, 3. Sekejap, aku perlu lagi load. aku perlu load. 1, 2. Kena naik. Okay, on the left, pergi right tu kita tekan eh. Okay. Kau naik dulu. Tunggu. Okay. Okay. Ah, fuck, aku miss. Fuck. Tunggu terus ya kau. Buruh. Pergi dia lah. Naik lah. Tiba lapas saya kau. Okay, on the left to right. Go. Iki wow, aku je. Cuma annoying pun ni benda. Cuma rabak saya kau. Tak ada tinggal aku je. Sabarlah, bro. Go.
Come on, please. Okay. Eh, pak, aku miss. Ui. Kau macam nak tekan. Gede. Together, tapi kita together buat laju. Okay. Ni kau naik dulu, reset. Okay, okay. 1, 2, 3, go. One, go. Ah, fuck, aku miss. Sekejap. Okay, one, two, three. Dah, bagi sama label dengan kau. Okay, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Apa yang tinggal aku je? Aku left right. Tunggu lah. Okay, go push. Tinggal aku eh. Oh, aku miss. Yeah. Kau rela kau akan buat gini aku? Tak. Are you fucking serious? Conor McGregor. Saya dah nak pusing balik je. Oh, so tadi craft fail kan. Jatuh yang eh. Tak, in real life pun tak boleh ke pun. Tu nak turun susah je. Mana tak ada dapat masuk workshop. Smuggle a wrench to yourself. Tak hilang-hilang ke? Pergi sikit je saya. Mampus. Dah eh? Belum. Okay. Investigate. Buka eh? Teruk. Tu wrench. Oh, kau berbual. Satu berbual, satu ambil wrench tak? Dah. Eh, kau boleh buka air je. Oh shit, apa tu keluar? Kau tak apa-apa pun kau boleh masuk balik. Oh. Ambil range. Look,
Kau masih lah. Range kat sana je lah. Tak boleh ambil. Yalah, dah busy ber. So satisfied. Progressing je. Kau buat kerja. Aku berbual. Dah, cancel. Oh, jap. Aku tahu. Aku rasa. Hey, mama, bawa. Huh? Hata. Oh. Hata tadi. Oh, yes. Oh, aku masuk balik, kau ting. Hello. Bye. Balik sel. Itu ada dua cara ke? Apa? Oh, di mana? Sabotage. Oh ya. Yeah. Aku boleh masuk balik kan ni. Ya, yeah, masuk try. Oh. Oi. Sama pakai suit. Aku dah kau siapa tu. Budak newbie. Surf lama ke? Alamak. Agak ada di sini tu. Cool pernah passing. Security tak tight lagi dengan aku sini. Hai. Tengok aku pun boy. Nanti lah. Sudah lemil. Hey guard. Oh, terlalu lambat. Oh, kerja lambat. Kerja senang ke? Boleh masuk ke? Ya, yeah, fighting, someone's getting hit. Someone's getting hit, right? Sure.
Mana boleh meditate dah hilang eh. Dah free man kot. Alamak, warden. Dari insertion lah saya. Apa? Oh, bukan kita ni. Sit down eh. Perangai sikit lah. Air inspection. Air inspection. Alamak. Si. Kembali. Tak ada. Tak ada. Ni kau pegang gitu ya. Bukan dah. Semikian ke apa? Tahu tak tahu je. Aku cuba kau letak dalam. Skill lah skill. Kau terus ni kan kau. Boleh lepak eh. Warden. Oh. Nak tadi girlfriend si. Penipu haram. Benda lah, parents tak nak kita tipu tapi diorang tipu kita. Normal lah. What's new eh? Yeah. Wow.
Kau dapat visitor ke aku tak dapat? Ini kau punya waifu. Waifu. Maria. Kena apa? Kita tak kena apa? Eh, lupa duduk sih. Eh, mau breakfast eh? Eh, tak bicara bro. Nak angguk kepala. Cinta, sebentar dah makan. Ini kena macam wayang je. Takkan lose gitu je. Dah lose gitu boleh tolak je. Boleh tolak kau. Tak boleh. Mana bau? Tu tepi berapi baru? Busuk. Ya, apa mah? Dating. Kita dah lah escape, kau masih ada bau gini. Imagine real life. Spider-Man. Cross one, okay. Tak boleh. Oh, okay. Tak boleh. Glitch, glitch. Invisible glitch lah. Pusik-sikit pakai barang. Mari tipu je. Hilang. Datang balik. Tak jumpa kau.
dia nak pukul orang lah. Biasa dia pukul orang lah. Oh, betul tau. Let's see. Tadi. Get rid of the guard dulu. Oh. Dah kau eh? Dah. Siapa tak kau eh? Mama ni pas ke? Si. Smell that freedom. Freedom. Watch out. Ini yang kita datang dari roof sana kan. Oh, ada take down duk. Tak take down lah, suka ber take down orang. Dia dah bye-bye. Go to sleep. Oh shit. Aku nampak kau lari sia. Sekarang boleh skip je. Leo, over here. Tuan kau. Susah je. Mana record player dia, ha ni? Kan nak kan? Oh. Boleh ambil aja? Boleh ke? Boleh. Tak boleh aja. Tak ada dah. Ini timbang lah tu. Apa ni? Kalau kena sign try. Stop. Dapat yang lagi. Kau kata. Afrika saya. Tu ada burung. Kasih tebak. Apa jadi? Prank call? Prank call. Oh, putus kan lah. Oh. Mana kau? Skill lah, bawa pada skill lah. Tak nampak kau pun. Kau boleh pula. Freedom. Ui. Tu pintu. Shit.
But the war. Maybe but. Tak ada orang. Mana lagi ke? Oh, explore. Oh, ada guard. That man. Ini kat farmer yang tempat orang sakit. Kau ambil satu. Jadi, kau ambil leh. That's the tower. Watch out for the spotlight. Ada ni tak boleh bang dia ke tu tak? Masuk balik. Bawa tadi apa? Ni ada benda, ada anything kat sini? Nes dah balik aja. Kena panadol je. Morphine je. Dah lah, kita angkat steam je lah. Tak ada apa-apa eh. Nes dah balik aja. Lebih kuas ni lah. Dah, aku nak tengok bawah tangga lagi tadi, apa? Bawah tangga je? Kan tadi kan kaki cek atas boleh lah. Wah, oh, sana. Wah, oh. Get to the chopper. Mana cara kau keluar? Oh, ni. Ada spotlight. Tu kalau kat sekolah itu lah. Mana kau sah? Kau dah depan sana eh? Kau dah kasi, kasi. I see you. Set tengah shine kat aku sah. Terang pun. Kita tak kimat. Siang dia. Kimat dia tak tahu kan. Kau dia tak tidur-tidur. Apa yang kau buat? Aku memang kena. Kau boleh tak kau sudah mati je. Aku boleh sini ni. Tak boleh jalan je. Boleh jab dia ke apa? Tak boleh. Haa. Boleh tukar sedap je. Aduh. We can use that wire, right? We just need something to slide down with. Pakai kertas lah, kertas. Kertas. Kertas lah, kertas. Tengok. Ini yang kau pakai lah. Tahu. Tak, yang tadi dia macam ada prom aku untuk picit benda kat sini. Tapi aku tak tahu apa. Ya ke? Tak boleh lah. Put down, tak boleh. Boleh entak orang, tak boleh. Ha. Oh shit. Berat sangat lah. Walau mak kau macam Captain America, bai. Cepat lah. Tengah panjat, sial. Burden lah.
Uff, tak tengok bawah pun. Tuah. Kimak, kimak, kimak. Oh, left right, left right. Mana kau lagi? Gap. Gap, gap. Gap, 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 gap. Tak nampak apa-apa dah. Kena pergi side tadi ya. Barang Brunei dah ni. Pergi apa ni? Kental je. Wah. Oh, tengok prison break lagi. Rabak soon. Oh, Leo. Find Leo. Tu kau. Mesti ada best way first ni. Apa ini? Tolong, tadi aku pakar sendiri. Si shoulder eh. Jauh, ini tinggal jauh eh. Tidak kau saya. Ni ni kat high walk, ni yang tarik kau dari ledge. Ni nak kena sneaky ke? Oh, boleh tu puja. Rembat. Boleh nak tu tak? Kau macam nak rembat dia? Sama, aku rembat dia dulu. Fuh. Terima kasih, Chan. Aku ambil yang ni. Bakang, bakang dari, bakang dari. Kayak apa tu? Bullet kau, bang? Bapak. Ini shortcut lah saya. Oh, ni kau. Ada satu. Kena pergi ke? Ada dua saya kat sana. Aku ambil lagi satu. Aku ambil lagi satu. Surprise, motherfucker. Chain reaction. Oh, ada dua, ada dua. Left right, left right. Aku ambil right. Yeah, left. Bila masa tak kita fit gini. Just keep your
Last. Test. Dah. Hello. Test. Right. Test. Macam ada glitch gitu. Oh, apa scene dia? Itu pun sini je. Itu pun macam ni. Nak tanah ni. Tu masuk river. Itu river crossing up lagi. Cross that bridge. Oh, shit. Sure. No shit, Sherlock. Kau gini ya, slow ke? Even. Split lah. Ada dua. Ready? Tak lah. Kan kat kulu. Tak. Satu nak kena di other side. Oh. Ah, tahu. Kan kena kat aku. Okay. Terpanjat ke? Macam Spiderman. Ready? Go. Nice work. The toilet. Oh. No, I'm. Tengok boleh tengok bawah tu. Oh. Aku dah kena finish ni. Tak berani ya. Wall sitting. Woi. Oh, satu je. Macam mana naik kereta pun ni? Aku rather go under the bridge lah. Sneaky. Ke kau nak park it? Naik kereta. Under. Kau nak under ke go? Aku sembarang. Under eh? Under lah. In real life kau suruh aku drive kereta. Oh takkan je. Eh kau gila. Kita tengah sneaky. Eh gila bapa. Eh gila lah. Betul lah aku. Aku hide, saya kau yang loncat dulu. Kenapa aku loncat je dah film? Ya, aku yang favourite je. Hide. I think we pick the correct character. Oh, mana. Get to the chopper now. Get to the chopper.
Oh shit. Asyik bukan kau, kau tahu kau dah nangis ya. Fuck up saya. Orang mendai kau saja. Pulau aku dah jatuh. Aku dah jatuh. Cuma tak dulu, cuma tak dulu. Aku dah struggling saya tap. Oh man, tap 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 man. Asyik, what happened? Dari tadi tengok aku. Shit, what happened? Macam gagal lah kasi tangan. Tunggu orang. Wah ada, aku tengah buat exercise je. L seat lah. Kau akan kaki biar boleh loncat tinggi. Kau pun tak lihat kan? Oh fuck, man, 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 man. Kau tak lihat kan? Kata mana? Big kan? Trust me, I've been hiking up here for years. Gila kau. Oh. Take my hand on it. Kira. Apa tak kerasan ni sih? Eh, pening pun ni bridge. Ni apa ni? Jap. Tak tinggal di atas. Tu lah, aku tak tahu. Torch light tadi mana? Belakang apa? Oh. Ui. Kau kat ni siapa? Dia kat bawah. Jom, jom. Tengah exercise ni. Man, come on. Coming, coming, coming. Get over here now. Go. Come on, Leo. Yeah. Get after them. Get them, boy. Get after them. Go, go, go. You want to leave that? Oh, sure. Cool pun dia dekat scene. Part ni je kita kalah, bye. Betul lah. Kita tengah stop dah. Tak, I think ni kita paling laju lah. Kena anjing tu. Aku kena. Eh?
Come on. Ni kau pun quick time ya. Uish, sure lah. Anak kafe lah. Seram ke? Boleh go lah. Tolong sendiri tarik ya. Bye, I'm alone. Macam mana kau boleh sampai sana sekejap? Aku loncat dia. Habis kau land, aku loncat tak land. Diam on. Jangan isolation lah. Jangan apa isu. Kenapa Abi lah? Kenapa Abi lah? Dia cakap no. Kalau aku dia pun aku buat dia chase lah. No deal, tahu tembak dulu. What the? Ni pakai Unreal Engine eh. Cari makan jom. Woi, jatuh. Eh, jatuh eh. Penat, boy. Oh, saya screen dia. Dia gambar dia. Screenshot lah. Dia kopi ada dalam je. Tipu eh. Biasanya have to go down. Jalan sini je. Mana kau sah? Yup. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Cari makan. Hey. Bagus. All path converge. Kuat kau dia. Panjat atas je tak boleh pun. Take case semua selit-selit je. Bomb.
Catch on Pete Eats. Hey, Monica. Hey! Ini apa Salman eh? Yes. Mana biru? One Eh, kerja aku tiup api. Oh, tiup, tiup. Saya tanggap ikan luar. Come on. Alamak, tangga lah. Satu tangkap ikan, satu tangkap ambil api. Ada bear? Makan bear? Tengok slow gila sah ni. Sampai besok sah. Kat wan. Ikan tu dia. Jangan. Fuck you lah, man. Got it. Tuh, kau punya spear kat bawah. Api okay. Dah ada. Oh. Macam mana lah, ikan ini tangkap banyak. Bagi dia orang extinct. Cukup je semua. I'm not sure. Aku kata one each. Gojo eh. Kau makan. Oh, got it. Besar. Letak ikan kat tepi. Circle. Slow gila sah. Okay, dia ada side. Okay. Got it. Babi. Kau kacau. Ya, aku tolong kau, tolong kau. Step. step. Natural. Alright. Knowing per air. Yeah.
I'm going that way. So I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. I planned on killing him. But this son of a bitch did it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. That's fucking lovely. Story kau. Kena potong. NS boleh. Kita dua kan sprain ankle macam tak ada apa-apa. Actually aku tak ada apa-apa. Kau satu kali je. My ankle. Aku punya semua yang mesti dia suruh aku merangkap di sana. You got one more leg right? Either you crawl or you hop there. Aku pun tengok, aku tengok dia. My ankle. Ni aku suruh ni betul. Nasib dia datang tadi dia. Rasa Master, rasa Jasmine nama Warren dulu lah. Aku tak tahu lah Syul. Cik. Backstep sih. Kenapa aku punya skrin besar? Aku punya skrin, aku punya kecil. Zoom lah, L2. L2. Wah. Great. Wah. Smell that. Freedom. Bau busi siapa kau? Bau tak? Bau Mother Nature. Bau barang NS. Barang Brunei. See that house? Let's check it out. Apa ni? Kau pun kau ada violent tendency punya. Kalau orang kat dalam. Kau kamu tap tadi. Aku tengok kau gitu.
Eh, muntah je. Dah, member nak muntah. Muntah kat dia balik lah. Ki, mai. Oh, dah 2 hari show kita ni. Wah, fikir makcik ni ada shotgun ke. Semarang, kau choose lah. Aku choose, saya choose, saya bridge. Aku tak tahu nak be good guy ke bad guy. Saya kata tayar apa kan, bukan bunuh kan. Dia cakap subdue lah, tak bunuh lah macam. Tapi we will become a bad guy lah. Betul, so, kita dah prison, dah escape prison lah. Subdue. Kau yang cara semua subdue, semua remak orang. Nah, dia, aku baik je. Reckless lah, reckless. Diorang tu kita respect lah. Ada lembu pai. Mu. Pada kau. Pada kau. Oh, aku bagi makan bukan jangan kau. Masa kau nak makan dia. Steak. Esok makan steak pun baik. Kau masih lah. So the leader is here man. Okay aku panjat. Aku pegang. Kau lah game mechanic boleh gitu eh. Nak terbang. Tinggi pun dia benda. Dah pagi lah. Ini ya. Aku rasa kau pun ini lah. Ni lah. Ni ni. Oh. Ini tinggal bakar. Go go go. Kalau kau kena tendang dengan kuda kan? Dia kau mati. Dah. Buka pintu dulu lah. Kau ni.
Yeah, yeah, yeah. Stampede. Eh, ni malam bis eh. Setakat tendang je. Oh, jatuh kan? Nasib tak sabdu. Ya, ada babi. Kenapa babi? Babi. Tukar baju bayi. Mereka. Cukai, aku pun nak. Energi, energi. Oh, dia kalau kita spam kan boleh buat mabuk tak? Tak tahu, kau play-play ke? Tak, kau dengar? Dengar. Biar dah buka lama, habis kau pergi telan. Kau masih nak minum. Aku siapa? Tolong masakkan eh. Semua evidence banyak dah ni kita tinggalkan. Aku try. Ini tak boleh mabuk. Aku tak minum je. Bagus, baik buat kita. Dia mandi ke apa ke? Mandi dulu, satu toilet je apa. Apa suara? Vietnam. Boy in Vietnam. Dah ada anak. Gimana ni? Oh, rumah cantik ke? Ambil uduk eh. Tapi yang tak ada muka aku je tak kira. Tu, record lah. Sembarang. Masih. Eh, kau habiskan conversation ni. Ni apa ni? Eh, tengok aku panjat keluar eh. Aku panjat keluar bayi. Kau boleh datang ke aku sekejap? Hmm? Nampak siap. Dia bawa. Ay.
Ooh. Semua kita on je. Find the hole. Mana tukar baju? Saya handsome mak. Ya, mana tukar baju? Boleh, saya pintu lah. Mana? Tukar pintu? Tu? Saya tukar baju. Dia tidur kan? Duduk je. Kim lah. Aku duduk je saya. Tunggu, tunggu, tunggu. Aku coming. Quick nap eh. 5 minit. Boleh sebelah kak. Tak boleh lah. Boleh lah. Aku duduk je. Duduk lah saya. Tak, aku tak boleh duduk. Tukar, tukar, tukar. Aku dah try both side. Aku duduk, duduk. Muka aku tebal sih ya. Cuba. Aku masuk, aku pergi tukar wajah, aku try masuk dengan kau. Tukar, tukar wajah, tukar wajah. Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. Oh, boleh, boleh. Apa aku kena tenang keluar. Tu kau kat living tu, kita tengok TV jap. Yang tembak siul. Ha siul. Kim lah. Kau takkan topi man. Ui, sacak man. Mana kau dapat? Eh, tak balik. Lagi? Tak cantik je. Pakai lah, pakai lah. Tak nampak kau punya reflection je. Haa, tu lah. Saya pakai asyap. Oh, aku tengok je. Oh, ni dia. Oh. Ali ya. Kalau tengok boleh tukar baju lagi ke? Outfit aku tak best lah. Tak boleh. Eh, kau pergi mirror ni, kau tengok apa dia cakap. Ni lah, topi. Ayah, kau pergi mirror ni. Kau cakap apa? No. Aku punya my eyes getting puffy. Aku duduk sopan je. Kau tutup TV ke buka TV TV ya? Eh, topi kau situ kan? Ambil gua punya topi. Ali. Mana saya shotgun? Oh, ni. Aku lagi tembak bawah. Ya,
Boleh main gitar. Eh, game lah siah. Medium lah. Fair. Eh, kita bingkau lah. Ini kau pecah saya dengan main gitar. Eh, aku ada piano, aku ada piano. Eh, mana aku dengan lagu? Medium eh? Is it? Oh. Okay. Jom, jom. Okay, okay. Jom, jom, jom. Eh? Jom, jom. Hard pun? Medium eh? Okay. One, hard. Hard. One, two, three. Okay, susah siap. Eh, restart, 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 restart. Tengah, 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 tengah. Eh, kau main gitar senang siap. Tak boleh jalan luar. Cancel, cancel. Kau buat lagu siap tadi. Kami yang kami dia. Okay, piano. Hard lah, hard. Hard eh? One. Okay, one, two, three. Wah. Wei, wei aja. Eh, apa ni? Okay, nanti kita try extreme tengok dia tukar lagu ke tak. Okay, okay. Try switch. Tengok they will still play cutscene ke tak? Extreme. Sekejap eh. Kau kira. One, two, three. Aku lepas. Kau tak lepas. Okay, kita switch, kita switch. Kau masih lah? Lagu apa ni? Sedap sedap piano dia. Eh, tukar tukar tukar. Sepak piano lah kan. Asli ni? Haa. Ready? One, two, three. Pecah apa kau? Okay, lah. Tak boleh. Apa yang salah tune? Tengok Vincent, 42 bro. Poli tu eh. Again. Hehehe.
Try. Datang lebih tegak dia, 1-2. Try easy lah, tengok. Asing lah dia. Apa ni? Medium lah, medium. Ada daun. Wheat lah. Bodoh kau. Apa? Medium. One, two, three. Nice. Susah lagi saya tiba. Lalu tak kemana dah. Ha, satu dekat sini. Kali saya dekat sini. Macam chip pun gitu. Jadi kau makan yang grass eh? Ha, orang nak tengok aku punya conversation, aku punya dialog apa. Sekol. Mana? Sekol. Nasi beli nasi lemak boleh eh? Asal tak buat saya lemak je saya kami kereta. Tu lah. Tengah lagi. Ni tak kencing ke? Tak boleh lah. Siap pusing saya kat dalam. Darah dalam pergi. Go to the truck. Get to truck. Fandoan. Apa tu swing? Itu lah kau. Ibu. Hey, Bessie. Semarang ya Bessie. Macam grass. Tu bongkar muka. Ada ada banyak truck. Oh, hari ni meh. Oh. Pesan ni. Oh. Man, heat, pole, ringer. Ada lagi empat ya. Hai tiga. Oh, yes. Ini cool lah satu. Hei. 8. Nampak ah? Dia arm is a power.
ได้ได้ไปThere's no way I'm beating that. Watch this. Kau still tinggi ke? Ni apa ni? Oh, ada kucing wey. Betul lah. Gas can. Salvage. Is this the truck? Trap meal eh? Chop wood. Mana lah truck ni? Dalam ni lah. Terkejut. Kita macam buat kerja diorang macam dalam tak jadi farm eh. Even kalau aku, kalau kita escape prison nampak bahan game pun aku try semua benda sul. Ya, aku tak pernah nampak ni. Truck mahal eh. Leh. Yes. Battery down. I see a tire over there. Let's find a way to get up there. You're lipat je kat atas. Hang tight bro. Itulah tu sekarang main yang ni lah. Hand flash. Hold tight my man. Ni kat tunggu sana eh. You could use this to fasten the new tire.
Oh, turun gitu ya. Betty TKO. Mana yang besi tu lah? Pinch bar. Oh, jap, apa tu? Itu ke atas eh. that's the same thing I did. Sebab tu aku tertinggal benda tu kat atas. Apa yang kau ekstrom kan? Tak tahu. Aku lift. Aku egg strong. Bateri tak ada. Dah kan? Dah. Beli mic ada. Ini pernah balik. Sini should be ada bateri ke. Okay. Masih ya kau. Kau tak off TV. Masa aku drive pula. Kau nak lipat kat belakang kan. Bobo shooter. Dah ada pistol. Honda macam mana orang tarik balik horse lah? In real life. Kalau semua horse terkeluar.
sabe o que já? Pois, vai, vovô. Mano, mano. Ei, apa dia letak? Oh, oh, oh. Horn apa? Cao siar kau. Horn apa lah? Horn? Mak aku tahu. Kan driving lah. Oh, tadi dia ada letak dia. Tadi aku tak baca. Langgar kereta depan kau. Eh, puki dia dah rip. Tembak enjin, tembak enjin. Gimak, tak sekali sama polis. Oh, driver. Okay. Got it. Lepas ni aku call dia dia, bro. Mahan. Dia tu starting je tu langgar tembok. Cibai. Dia tak ke topi dia. Okay. Let's do this. Tak ada tu, macam. Cuma, lo langgar lebar kau macam sial. Mana kau nampak bullet eh? Cuba. Kimak dia langgar tak kisah. Tak kasi can. Eh, Kimai. Eh, tak kasi can je. Kes gila sial. Fly high. Ui. Stop,
Tak ada kakak saya. Bobo shooter. Pecah, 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 pecah. Kena dulu. Apa maknanya impian? Tu ni je dah yang boot attack eh. Naik boot. Shhh. We pulak-pulak kat belakang diorang kan. Semua so, tenggelam. Tu apa attack tu eh? Huh? Attack tu eh yang kita naik boat? Yes. Alright, start rolling. Apa kau buat? Oh, aku pedal. Oh, okay. Hey Vincent. Yeah. I think I saw something in the water. It's probably a shark video. Oh, ini kau nak pusing. Dah macam mana? Left ke right? Left, left, left. Right, right, aku right, buat, right. Tak, aku kau, buat. Kau buat pusing kat sana. Haa, yes. Aku nak kena buat. Jadi. Ya, ni kau, ni kau, ni kau. Eh, pusing, pusing. Ah, aku tolong kau, aku tolong kau. Ya, macam mana? Ok, bintin, bintin. Tak, nak kena opposite. Okay, nak kena opposite. Nak pergi straight opposite, bro. Look, sini, sini, sini. Oh, shit. Okay. Yalah, left, eh? Ah, right. Mana, siapa? Tak habis langgau ni. Sasa kita. Pasal dia tak ada chemistry. Okay, minta, minta. Tak apa, kau ambil right, kau ambil right. Kau ambil left. Okay. Titan. Left. Pedaling. Tap lah, bro. Pedal, damn it. Lawa saya kat situ. Tua.
Ah. Whoa. Bye, man. Bye, bro. Bye, my friend. Goodbye, my lover. Goodbye, my friend. Yeah, you wish, yeah. Kelepaskan it. Eh, cuba dekat sini lah. Come on, man, feel better. You want seram saya gini. Come on. Oh, shit. Wow. Eh, kita telah ambil stai-stai. Kita mana ada ni? Slow motion thing. You okay? I'm okay. Let's get out of here. Alright. Kau cerita. What is your story with Harvey? Before I could bust him, me and Harvey made a huge score. Bad job. No. You ever heard of Mike Orloff? Are you serious? The diamond. How the hell did you pull that off? A lot of planning and a bit of luck. So what happened? Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans. Dia lama juga. Flashback ke? To the good old days. Ni kau eh? Wah, Mustang si. Man. Tendek lah kau yang jalan. Right now, I know one of these guys' way. You'll know for sure.
So, what are we waiting for? Let's go after him. Like I said, with or without you, I'm going after him. Okay. All right. Where can we find this Ray guy? Ray guy. Don't worry, it's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first. Of course. Let's go. Betul ramal, langsung ni saya. Ibu sama logo kerja tu. Oh. Kerja tu. Lain. Aiy. Tak kena siapa. Tu yang kita tahu. Tua. Tua. Tua tu. Mau pergi ke sini. Belakang siapa tu? That is not in Italy, right? Macam akunya dah mati je. Wife. Waifu. Waifu. I'm your number one waifu. Tahu dah safe. Safe ke? Okay tu. Aku punya option dengan kau punya option lain. Sekarang pun tak boleh lah. Dia kata resume, start checkpoint, option, exit to menu. Sama lah. Angkat tangan ya tadi. Yeah,
What'd he do? Bye, bro. Ciao. Ciao.